Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDIG Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. indainda cikgu <laughs> sihat semua alhamdulillah okay. sihat alhamdulillah sihat okey selamat datang dan selamat sejahtera ya cikgu Jaya ucapkan kepada semua penonton yang setia bersama dengan kelas Ayu Percuma ini apa khabar semua cikgu pasti ya pelajar-pelajar dan para guru di luar sana semua dah bersedia ya menunggu kelas yang akan dibawakan oleh Cikgu Linda ya. Pasti kamu dah bersama dengan Cikgu Linda untuk beberapa minggu ini. Okey, untuk memberi uh, ni sebelum tu, sebelum tu kita mulakan kelas pada petang ini, apa kata ya kita mulakan dengan doa. Semoga ya kelas pada petang ini berjalan dengan lancar. Okey, bolehlah doa mengikut pegangan agama masing-masing. Ya, bersyukur kita ya bertemu sekali lagi dalam kelas online percuma ya yang dibawakan oleh Akademi YouTuber dengan kerjasama e IDD Malaysia dan juga Kelab Guru Malaysia. Cikgu pasti pelajar sudah ya sinonim dengan hashtag Ayu ni, iaitu bermula percuma selama yang percuma. percuma. Ya. Okey sebagai pengenalan Okey minggu lepas cikgu tidak ada ya Di Jalan konti, Dalam tim ini Okey sekali lagi cikgu nak memperkenalkan Diri cikgu Cikgu Jaya selaku moder moderator pada petang ini Dan bersiaran dari channel cikgu Linda Baik sebelum tu apa kata cikgu memperkenalkan cikgu Linda ya Pasti pelajar-pelajar dah sedia maklum ya Tapi saya ya, bertanggungjawab untuk memperkenalkan juga Okay, nama sebenarnya adalah Nur Aslinda binti Husin mengajar di SMK Segambut Jaya Kuala Lumpur. Ya, seorang guru yang berpengalaman ya mengajar tingkatan 1 dan 2. Cikgu pasti ramai yang sudah biasa dengan Cikgu Linda. Tetapi mungkin ada di antara kamu baru hari ini, betul tak? Menyertai hmm. kelas Ayu ini Apa kata? Ya, subscribe ya channel Cikgu Linda sebagai tanda penghargaan kamu. Dan kalau dah subscribe channel, aa, jangan lupa pula untuk te tekan butang loceng. Ya, supaya setiap kali bila Cikgu Linda buat kelas, kamu akan dapat notifikasinya. Baik, sebelum ya kita teruskan, aa, saya ingin memperkenalkanlah ya cikgu-cikgu yang bersama ya kita pada petang ini selain daripada presenter Cikgu Nur Asminda dan saya sebagai moderator kita ada juga Cikgu Nio ya selaku host pada petang ini ya Cikgu Nio apa khabar Baik ya, Cikgu Jaya baik Cikgu Jaya ya, <laughs> <laughs> Khabar baik ya dan juga ya. Cikgu Ninda selaku pemerhati kita pada petang ini okey Kemudian Cegu ingat-ingat ingatkan ya ada beberapa perkara ya sekiranya pelajar ingin bertanya soalan ataupun hmm. ingin bertanya menjawab soalan yang dikemukakan oleh Cegu lindam okay, gunakanlah bahasa yang sopan sebab kita ni sedang bersiaran secara live Kemudian sebagai penghargaan, ya bukan untuk Cikgu Linda ya, kamu uh, tekan ya butang subscribe. Kepada pelajar-pelajar yang bersama dengan kelas Ayu pada petang ini pun ada penghargaan juga. Kamu akan diberikan sijil ya, sijil penyertaan. Tetapi kalau nak dapat sijil penyertaan itu, kamu kenalah stay tune sampai akhir ya sebagai tanda penghargaan untuk kamu dan link sijil akan disampaikan di penghujung siaran. So para pelajar perlulah gunakan email EDD. Ya mesti gunakan email e-didik untuk mengisi ya borang penyertaan link sijil tersebut. Dan kenapa ya link sijil ni gunakan email EDD? Saya pasti ramai ya pernah cuba menggunakan email biasa selalu tidak dapat. Itu sebab kamu ya perlulah mohon. Ya mohon dapatkan email EDD. Selepas tu gunakan email itu untuk mengisi borang penyertaan. Dan satu lagi insentif kepada pelajar. Kita ada ya pelajar boleh tebus ya hadiah-hadiah yang menarik yang disediakan di bawah Akademi YouTuber ini. Okey, boleh kita lihat ya. Untuk mendapatkan ya Tu setiap kali pelajar ya menyertai mana-mana kelas di bawah anjuran ya Ayu ataupun Akademi Youtuber ni kamu akan mendapat empat kod mata kredit ya akan diberi empat kod ya dan kod-kod ini kamu kena uh, gunakan untuk ya mengisi uh, untuk tambahlah mata kredit kamu dan seperti biasa hari ini dalam kelas ini pun cikgu akan berikan kod mata kreditnya Okey, kod mata kredit yang pertama, saya pasti semua sudah bersedia dengan alat tulis, ada pen, ya, ada buku catatan, ada buku tingkatan satu, sejarah tingkatan satu untuk hmm. bersama-sama kamu ya, untuk mengikuti kelas ini. Okey, mari ambil pen kamu. Okey, catat kod yang pertama A4. Okey, kod pertama saya bagi huruf A Huruf A diikuti dengan digit empat. Sekali hmm. lagi, A empat. Okey, sudah pasti kamu semua dah dapat, betul tak? Okey, so tanpa melenggangkan masa, apa kata saya serahkan majlis ini kepada presenter kita. Silakan Cikgu Linda. Hai, Assalamualaikum semua. Selamat petang. Cikgu ucapkan kepada Murid-murid uh, yang berada bersama dengan Cikgu Linda pada petang ini uh, Okey, uh, Cikgu nampak ramai yang uh, dah memperkenalkan dirilah Yang dah orang kata apa berada di uh, ruangan chat Okey, terima kasih kerana anda sudi meluangkan masa pada petang ini uh, Dan kita bersama-sama mengulangkaji Okey, berkaitan dengan topik uh, berkaitan sejarah Terkaitan satu yang kita akan uh, terokai hari ini Okey berkaitan dengan Tamadaru. Ha. Okey di ruangan chat cikgu aa, nampak ada murid darjah 6, okey ada murid tingkatan 1, kak ada murid tingkatan 2 yang dah mana biasa dengan cikgu, aa, cikgu masih ingat. Okey, jika anda aa, baru bersama dengan cik, aa, cikgu Linda, okey boleh perkenalkan diri, aa, tingkatan dan juga daripada sekolah mana. Kan baru kita jadi lebih rapat betul tak? Kan ah ha, sebab cikgu ingat. Okey. Ya, ah. Ha. Ada, ada ni, ada yang pelajar ni namanya Nur Aziza 5542. Dia kata dia dah dan subscribe. Ya, terima kasih. Oh. Terima, terima kasih Nur Aziza. Terima <laughs> kasih. Ha, okey siapa yang belum ha, menekan butang subscribe, okey dekat bawah Ah, ha, kalau anda tutup ruangan chat tu anda akan nampak Okey, Kalau butang merah Ah bolehlah sudi-sudikanlah kan tekan. Ah kalau dah butang kelabu jangan tekan lagi. Ah cukup sekali je. <laughs> Okey ah <aa, laughs> kan anda sokongan. Okey. Ah Nur Amalina cakap, ah, saya daripada Johor, SMK Sungai Tiram Johor tingkatan 1. Saya baru join kelas cikgu sejarah ah, kelas Ayu. Ah, uh, Tapi saya selalu tengok Cikgu Linda dalam uh, YouTube kan <laughs> Cikgu Sekolah Share Okey <laughs> yeah, okay, yeah. Terima kasih uh, uh, apa ni, Amalina okay, Terima kasih juga kepada yang lain Yang mana telah subscribe channel Cikgu okay, Cikgu cakap uh, Setinggi-tinggi perhargaan Kepada anda semua okay. Sebelum Cikgu masuk Ke subtopik kita Pada petang ini okay, Terima kasih Amalina Terima Okay, sebelum kita masuk ke subtopik kita, 6.3 iaitu kita nak aa, menjelajah ke Tamadun Rom. Okay, cikgu nak aa, ulang kaji sikit lah yang minggu lepas Sebab minggu lepas kita tak sempat habis aa, buat latihan Okay, berkaitan dengan aa, peningkatan pemerintahan dan pentadbiran Tamadun Yunani ya, Okay, cikgu betul, cuma cikgu tunjuk Mungkin yeah. pelajar tadi tertanya-tanya Agaknya tajuk apa Cikgu Linda nak Bincangkan hari ni Sebab saya tak ah, suka Biarkan Cikgu Linda Memperkenalkan tajuknya ah. Jadi, ah. Yang mereka tertanya-tanya Suspend Suspend kan Ada tanya ada game tak hari ni ah, Okey ah, Tunggu dulu kan Kita main game cara lain pula kan Haa ah, kan Okey Untuk ah, ulang kaji sikit sebelum cikgu nak habiskan topik uh, soalan latihan berkaitan 62. Okay, kita lihatlah sepintas lalu berkaitan dengan uh, pemerintahan dan pentadbiran tamadun Yunani secara uh, sepintas lalu lah. Okay. So uh, uh, harap uh, dah nampak dah slide. Uh, belum lagi. Ha, Okey, ha, ini cikgu tunjukkan slide secara uh, sepintas lalu lah Okey, yang kita dah belajar pada minggu lepas Okey, jika anak-anak dah masuk pada minggu lepas Okey, inilah yang kita belajar Okey, kita lihat sistem pemerintahan Yang digunakan oleh uh, tamadun Yunani Di mana kita belajar lima Iaitu kita ada monarki, oligarki, aristokrasi, tirani dan demokrasi uh, Di mana... Uh, setiap pemerintahan ini di orang kata dilaksanakan uh, dengan cara yang berbe berbeza dan ada negara kota yang mengamalkan orang kata apa bermula daripada monarki kemudian dia bertukar kepada oligarki aristokrasi tirani dan demokrasi ah ha, kan okey ini lima jenis sistem yang di, telah digunakan pada uh, tamadun you, Yunani okey kejap ya Okey, ini ni sama jugaklah 5. Okey yang kita belajar. Okey. ini ni kita nak tengok. Okey. Tadi kita cikgu ada sebutkan okay, sistem demokrasi. Okey di antara salah satu daripada sistem pemerintahan yang digunakan di Tamada Yunani. Okay, untuk pengetahuan semua, demokrasi itu ah uh, sistem itu diperkenalkan oleh Solon ataupun diasaskan oleh Solon. Okey di mana ia di asaskan pada tahun 594. Okey, kemudian dia adalah sistem demokrasi langsung. Okey, kemudian ini secara Pintas je lah. Okey, ha. kita laju pula kan. Okey, kemudian ha, disambung oleh era Periske, disambung oleh Periske lagi. Okey, menekankan juga kepada kuasa rakyat okay, untuk memantapkan sistem demokrasi. Okey, Ha kemudian kita dah belajar tentang ciri-ciri demokrasi. Kita ada dewan perhimpunan. Okey di di, di di bawahnya yang di bawah dewan perhimpunan kita ada majlis, kita ada magistrate dan juri. Ha okey cikgu pun dah terangkan uh, setiap peranan okey peranan dewan perhimpunan. Okey siapa ahlinya. Okey uh, minggu lepas cikgu dah ceritakan okey tapi kita ingatlah. Okey sistem uh, pentadbirannya Okey, kita ada sistem iaitu Dewan Perhimpunan dibantu oleh tadi siapa? Haa, kan? Haa, majlis. Okey, kita ada. Kita ada magistrate. Haa, okey. Kemudian kita ada juri di bawahnya. Okey, ah, Okay, yang tadi yang mengamalkan uh, sistem pem pemerintahan secara demokrasi ialah negara kota Athens kita lihat di Sparta. Ha, Sparta dia tak gunakan demokrasi. Dia gunakan monarki. Ah, ha, kan daripada lima tadi, ada ha, pilih satu. Dia guna dia mengamalkan sistem ah ha, monarki. Ah ha, okey, tapi di Sparta dia mengamalkan monarki terhad. Ah ha, di mana kat sini ada dua raja. Ah ha, lah Ah ha, okey, sebab ada dua pemerintah, so setiap pemerintah ada tugas ah ha, masing-masing kan? Kemudian nampak kenapa ada dua raja nak mengelakkan aa, seorang raja daripada bertindak kejam. Aa, okay, maksudnya ada orang memantau lah seorang lagi raja melihat memantau apa yang aa, raja lagi satu bu buat. Dan raja pula datang daripada keluarga Euripontix ha, dan Agiat. Okay, aa, secara... Ha, Kasarlah kita tengok okay, aa, kat sini. Sistem demokrasi, sistem monarki terhad, ciri-ciri dia ada dua, aa, sama jugalah dia ada dewan pimpinan, dia ada majlis. Okey, dalam dewan pimpinan ni orangnya tak ramai, okay, hanya 10,000 dan dibantu oleh 5 orang pegawai iaitu appers. Okey, hanya ada 5 orang yang membantu aa, pegawai tadi membantu di dewan pimpinan. okay, iaitu kita kenali dia sebagai apper, appors. Okey, tugas dia ialah dia nak pastikan raja tidak memerintah secara mutlak. Okey. Ah, kemudian majlis dia hanya ada 28 orang dewasa dan berusia 60 tahun, tidak melebihi 60 tahun. Ah, laju tak cikgu cakap ni? <laughs> Kalau laju bagi tahu tau. Kata laju sangat kan? Ha, so, istimewanya negara sepatah hmm. ha, Dia sebuah kerajaan bersifat ketenteraan Di mana kanak-kanak muda Dan juga kaum wanita akan dilatih sebagai tentera Untuk mempertahankan negara kota mereka Okey, tak nak daripada uh, Kata bila dijajah mereka boleh uh, Kata apa uh, ber -berta Bertarung ha, Bertarung lah kan, ha, kan? Ha, So, tak harap lah okay, Maksudnya ada lelaki dan wanita Bersama-sama mempertahankan Ah, orang kata kota mereka daripada serangan musuh. Ah, okey. Ah, so kat sini dia nampak ada jati diri kan? Okey, sayang kepada negara ataupun kota mereka. Okey. Ah, so kat sini dia nampak disiplin dia yang kuatlah. Okey, yang kata apa? Disiplin orang kata dapat membentuk kejayaan seseorang kan dengan adanya disi disiplin. Okey. Okey, okay. seterusnya, ah ni buktilah mereka berjaya menang kan. Okey, dalam siri peperah, peperangan tadi. Antara Sparta dan Persia. So Sparta menang. Okey, dia berjaya mengalahkan per Persia. Okey. Ah itu secara sepintas lalu berkaitan dengan pemerintahan dan pentadbiran di tamadun you Yunani. Okey. Hai. Yang ni lah kita nak sambung buat latihan sedikit. Boleh tak? Dah ready tak? Dah ready belum? Okey, kalau dah ready, cikgu nak mula sekejap eh. Kalau tak sabar-sabar tu nak buat latihan. Okey kan tunggu sekejap cikgu naikkan uh, link apa share screen. Okey uh, ready tau nak jawab dah ni. Dah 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 ramai dah, dah, dah ready. ready. <laughs> <laughs> dah ready. Okay, Akhirnya cikgu akan tanya soalan berkaitan dengan a uh, tamadun Yunani iaitu pemerintahan dan pentadbiran dulu. Ah uh, lepas ni kita pergi ke Rome. dah ramai dah ready dah tak sabar tu cepat cikgu Linda dia kata dan okay, okay. nampak kan selai cikgu okey Kenapa tak boleh reading ni? Ah, okay. <laughs> okay, ah, kodnya. Okay, boleh buka aplikasi ClassPoint.app app. Ah, kita pakai ClassPoint Point kan? Okay, Class Point app. Okay, anak-anak boleh masukkan kod ni, yaitu lima okay, tiga tujuh satu kosong. cikgu dah nampak ada seorang yang masuk. Ya, pelajar boleh masuk ya. Pergi browser, tekan ya. Type classpoint.app dan masukkan nama sebenar serta kod dah terpapar di skrin 53710. Hmm, jom cikgu ada nampak baru seorang je yang masuk. Okey, jom ramai-ramai. Okey, di di YouTube tu di ruangan komen dah ada link dia. Klik saja link tersebut So kamu akan dibawa ke class point Jom, jom Okey, dah ada lima orang Jom, ramai-ramai Kita dah ada tujuh orang Okey ah ha, tujuh orang dah masuk Izatu dah masuk. Okey jom lagi-lagi. Ada lagi, lagi tak? Lagi. Nampak di konti tu lebih daripada tujuh tu yang berada di tu, tu ramai tu jom-jom join. Klik ya, saja pada link yang telah diberikan di ruangan komen. Klik dan kamu akan dibawa ke ClassPoint. Kod dia Aa. 53710. Okey. Ah taipkan kod. Ah masukkan nama. Ah okey cikgu dah nampak ada 9. Okey ah. Ada yang tak boleh masuk ke? Ah kalau tak boleh masuk maklumkan kan? cikgu cikgu tu tunggu-tunggu kan. Hmm. Tak dah ramai yang dah sini dah masuk dah masuk. Saya dah masuk nak Amlina dan dah masuk. masuk. Hmm. Okey. Kalau tak dapat masuk boleh Okey. okay, ah, okay. So kat sini ada sepuluh, ada sepuluh orang. Okay, ah sebelas. Okay kita tunggu lagi. Kita tunggu sampai tiga lima dua lagi sebenar. Ah kuku dia tengah cuba lain tak kuat kan, kuku kan, ah kan. Okay kita bagi peluang. Okey, ha, boleh typekan classpoint.app okay. Boleh tekan link saja kat ruangan chat ha, Masukkan kod 53710 Okey, ah ha, juga nampak ada 11 je Tak apa, 11 orang pun tak apa Okey, yang lain boleh cuba orang kata apa Ah ha, Cuba di ha, menjawab ah ha, Kan, menjawab ah ha, Kita takut malu ke kan nak masukkan ah ha, Takut malu nak masuk Kan takut salah, tak apa Okey, kita jawab yang ini ha, Okay, Okey, jom kita mula Okey So kita lihat apa yang kita nak tanya ni. Mana ni punya ni kan? Haa ah, okey soalan pertama. Haa ah, okey soalan pertama nampak kan? Sistem demokrasi diamalkan oleh siapa? Siapakah pengasas dia dulu? Haa ah. tadi cikgu ada sebutkan. Okey ah, boleh cuba jawab. Ha, ni cikgu guna word cloud. Okay, kita nak tengok ada tak jawapan yang berbeza. <laughs> Okey, dah boleh menjawab ya. Solon. Okey, cikgu ada dah nampak alamat tercakap pula jawapannya. <laughs> Tersebut pula kan. <laughs> okay. Satu je jawapan dia. Okey, dia amalkan mula-mula yang ni sepatutnya. Okey. Uh, pengasas pertama lah. Pengasas pertama. Okey, demokrasi di Athens. Siapa? Ha. Uh. Kita. Uh, siapa jawab kita tu? ha, <laughs> uh, kan? Okey. Baru enam yang jawab. Okey, boleh pilih salah satu je. Okey ada alam, tujuh alam, orang. Boleh mula, boleh menjawab. Ha. Nah, ah. ya. Tadi Cikgu Linda ada bab revision tu. Betul, ya, betul ada kan. Saya ada sebut, cikgu ada sebut tadi. Alamak, kenapa Izatul? <laughs> <laughs> Alamak, Apa, kenapa Izatul? Ha. Saya jawab periska dan solon. Ah, periska wow. menyambung ke sinambungan dia. <laughs> Tapi soalan ni sebenarnya siapakah yang mengasaskan? Okey, yang mula-mula. Okey, ah yang mula-mula memperkenalkan ah sistem demokrasi. Okey, juga nampak ada jawapan kat situ. Ah. Okey, ada lapan orang. Tak apa cikgu close ya. Ah, nah cikgu close dulu. Okay, insert result and slide. Kita kena save for review. Okay, dah nampak dah kat sini kan? Ah, ha, ni antara jawapan-jawapannya. Okay, kita boleh lihat. Ah, ha, ha, ah, so jawapan yang betul yang mana? Ah, ha, apa jawapan yang betul? Ramai yang jawab solon kan? Okay, Periska ke menyambung kesinambungan solon selepas solon tak ada. Okay, so jawapannya adalah So lor, ha, siapa jawab kita? Kita tak. <laughs> kita ikut <laughs> je buat kan? Amir yang handsome ada. Okay Amir, Hello. terima kasih Adik Amir. Okay. So, yang mengasaskan sistem demokrasi uh, di negara Athens okay, ha, uh, adalah so solon. Okay. Ha, uh, so, kita lihat yang kedua. Soalan yang kedua. Okey, soalan kedua. Ha. Sebelum sistem demokrasi diamalkan, okey cuba jawab. Okey, boleh jawab sekarang. Okey, pilihan A, B, C atau D, okey. Ha, sebelum sistem demokrasi diamalkan Athens telah melalui sistem pemerintahan bercorak monarki, oligarki, aristokrasi dan tirani. Mengapakah berlaku perubahan tersebut? Oligarki, aristokrasi dan tirani. Sementara awak menjawab cikgu charge handphone, eh handphone pula charge laptop pula, habis pula. Okey, cikgu nampak kat sini ada ah ha, dua jawapan. Ada dua pilihan jawapan, ada yang jawab B, ada yang jawab C. Ha, kan? Kita lihat kan jawapan dia tajuk Okey, sekarang baru ada 6 orang. Okey, yang dah masuk dalam kelas pun ada 13 orang. Jom cuba-cuba jawab. Tak apa, salah tak apa. Kita belajar daripada kesilapan. Yang itu yang kita i ingat, lagi cepat ingat. Betul tak kan? Cikgu-cikgu kan? Hmm, betul, betul. Hmm. Salah tak apa, kita belajar ni. Kita uh -huh. sekalian, kita belajar sesuatu yang baru. Betul, salah tak apa. Hmm. Nanti kita yang itu kita ingat, oh kenapa mereka mengubah sistem pentadbiran mereka? Eh okay, kenapa dulu daripada monarki dia pergi oligarki? Tak sesuai dia tukar aristokrasi. Haa kan, tirani. Dan last sekali kenapa pergi demokrasi? Ha, untuk apa dia bertukar? Macam kita lah kan asyik bertukar sana, bertukar hmm. sini kan? <laughs> Haa. Okey, cikgu ada nampak baru sembilan orang. Okey, yang lain boleh jawab tak? Okey. Kalau tak boleh, ah, okey. Cikgu close. Kita lihat ya jawapan yang betul. Okey. Tak nak gerak pula dia. Okey, jawapan yang betul. Ha, apa jawapannya? Okey, cikgu tunjuk. Cikgu tengok. Jawapannya adalah C, apa jawapan C tadi? Okey, ah ha, nampak C. Ah ha, memantapkan sistem pemerintahan. Okey, ah ha, ni dalam minggu lepas pun cikgu dah ada tunjuk dekat awak, okey. Memantapkan sistem pemerintahan sebab itulah dia bertukar daripada sistem pentadbiran ni berubah daripada satu tahap ke tahap yang lebih baik. Okey, kan? Terima kasih Cikgu Fariza Zaki kerana uh, sudi datang menjengah saya. <laughs> menjengah kan? Okey. Okey, jadi kita lihat soalan seterusnya. Okey, soalan ketiga. Ah, ha, Ini pun Cikgu ada buat revision awal tadi. Mengapakah Sparta mempunyai dua orang raja? Okey, jadi kita lihat. Okey, cikgu dah send. Boleh cuba jawab. Ye yeah, betul Afka kata Ye yeah, anda hebat Cikgu boleh tunjuk nama tadi tu Tapi cikgu tak tunjuk nama Kan siapa jawab betul Okey ha, dah ada jawapan kat sini ha, Baru empat orang Jom ramai-ramai Ya pelajar <coughs> Pantas Okey ada dua pilihan jawapan kat sini. Cikgu nampak dah ada orang jawab ada dua jawapan yang berbeza. Okey, kita boleh tengoklah kat sini. Tadi cikgu ada sebutkan kenapa sepatah itu ada dua raja. Ah ha, dan dia juga menggunakan sistem monarki terhad. Okey, kita cakap tadi kan terhad. Lepas tu ada dua. Kenapa dia ada dua raja? Ha, Okey. Sekarang dah ada tujuh. Tujuh orang yang sudah menjawab. Tak apa, salah tak apa. Nanti kita ingat, oh kenapa macam tadi kan. Kenapa bertukar sistem sebab kita nak memantapkan sistem pentadbiran. Okey. Okey. <sukur> ah, ha, ada sembilan. Okey, cikgu close. Kita lihat eh jawapan yang betul. Ah, ha, jawapan dia adalah D. Ah, ha, kan sebab tadi kan dia ada sebut nak memantau uh, raja tadi takut berlaku buat kekejaman betul tak kan uh, okey ingat tak yang tadi okey so kat sini Adis uh, Pata dia guna dua raja ha uh, sebab nak apa mengelakkan kekejaman pentat berai okey siapa yang betul kat sini uh, mari kita lihat siapa yang betul okey uh, siapa yang betul boleh tak tengok Okey, dah tengok dah kat situ. Ha, okey, so ini soalan yang ketiga. Okey, terima tanya cikgu ucapkan kepada yang jawab betul ya eh, hari ini. Haa kan. So dia ingat apa yang cikgu dah ajar. Eh, tanya Izzato. Afka jawab apa Afka? Okey. So soalan keempat. Haa, okey soalan keempat juga berkaitan dengan sepata Hadif. Cuma kasih. Tahniah Hadif. Okey, kenapa kaum wanita? Haa, Diajar Diajar buat uh, latihan secara fizikal Dan berlari dan bertinju ha, Kalau sepatah tadi awak ingat kan Dia adalah sebuah negara uh, Kata apa? Uh, ketenteraan ha, So kenapa dia buat macam tu? Okay cikgu nampak kat sini Ada tiga orang yang dah menjawab Mak ada yang ter-reverse <laughs> ada yang turun balik. Okey, yang jawapan. Okey, padahal. Okey, tak apa, tak apa. Ha, baca soalan betul-betul. Baca soalan betul-betul. Ha. Nak jawab periksa kena jawab baca soalan betul-betul kan? Okey, jangan main nak cepat je. Nak cepat je tak boleh lah. <laughs> Dah jawab soalan empat. Okey, tanya Izzatul cepat Izzatul kan? Izzatul ada minggu lepas. Ah, ha. Okey. Ha, baru enam orang. So, ada lagi tak yang nak menjawab? Ah, kan ni kita ulang kaji yang kita dah belajar minggu lepas. Okey, jadi kita lihat jawapannya. Okey, ada sepuluh orang. ah tapi ada macam-macam jawapan kat sini. Okey, jom. Okey. Okey, jawapannya. Ha, B, untuk mempertahankan negara mereka daripada a ada kuasa luar yang datang untuk kata apa menjajah, menguasai. Aa, sebab itulah wanita dan kanak-kanak tadi diajar. Okey, ah daripada kecil. Aa, macam kanak-kanak laki tujuh tahun tu daripada kecil. Okey, ah kata apa ke, aa, apa aa, apa aspek-aspek ketenteraan kat situ. Aa, kan? Okey, sebab tu kena Uh, kata apa menyemai tu daripada rebung betul tak dia asah daripada kecil so bila besar mereka dah tahu okey macam mana dia orang nak mempertahankan negara bukan sahaja lelaki tetapi untuk wanita juga dan juga kanak kanak masing-masing ada peranan masing masing. Okey, cikgu nak ucapkan tahniah eh, kepada yang uh, berjaya menjawab soalan nombor empat. Okay, soalan terakhir. Okey, soalan terakhir. Okey, cikgu dah tekan. Okay, sebelum kita ikhlas, sebelum cikgu masuk ke Tamadun Room, ini soalan terakhir. Ye, yeah, Afka kata betul. Tahniah, hebat Afka. Okay, yang ni Apple. Apakah peranan Apple tadi? Hmm. Haa, ah, ada cikgu sebut Apple. <laughs> ah, laju naik. Okay, betul lagi. Ya habis soalan nombor lima, kita akan uh, dapatkan kod dan kemudian kita re rehat sekejap. Okey, cikgu akan sambunglah nanti. Satu uh, poin tiga. Okey, eh banyaknya pilihan jawapan ni. <laughs> Okey. Ah, uh, tadi dah cakap Apple tadi membantu kan. Kenapa kena ada Apple? Ah. Uh. Penting dia ada kaitan dengan dua kuasa uh, Dua uh, raja tadi ha. Eh turun balik dah Cikgu bagi keluar dah turun dah <laughs> Pandai awak main reverse-reverse je -reverse, eh? Bagus pula Eh pelajar ni boleh reverse-reverse jawapan ha -ha. mereka Haa -ha, reverse hampir dah <laughs> Boleh padam balik eh Okey. Ha cikgu nampak ada lapan orang lah yang menjawabnya okey kat sini. Okey mungkin yang lain tak jawab tu mungkin yang lain tak kuat kot okey. Okey jom kita tengok jawapannya. Okey jawapannya adalah Di nak mengawal kuasa raja yang bersifat apa tadi? Ah uh, kejap. Saya ingat dah cikgu bersifat mutlak tadi. Okey, nak mengawal kuasa mutlak raja. Okey sebab tu tadi di Pata ada dua raja kemudian ada yang memantau takut raja tadi uh, terlebih kan. Terlebih orang kata apa uh, aku ada yang berlaku keke kekejaman. -ke Okey uh, so sampai lima soalan. So cikgu nak ucapkan tahniah kepada yang betul menjawab. Okey siapa betul soalan ni? Siapa yang dapat siapa betul? yang betul? Tetap so, pandai river. <laughs> Okey uh. Cikgu nak ucapkan tahniah kepada anda yang menjawab betul soalan nombor satu Nombor dua, nombor tiga, nombor empat dan nombor lima Untuk uh, tajuk kita yang berkaitan dengan pemerintahan dan pentadbiran tamadun Yunani you Okey, cikgu serah dulu kembali kepada moderator cikgu Jaya Ya, terima kasih cikgu Linda Okey, pelajar mesti ni ya uh, Time yang ditunggu-tunggulah Okay, sekarang cikgu nak serah atau berikan kod nombor dua Ya, kod nombor dua Okay, apa dia? Nombor satu Kod kedua adalah nombor satu One O-N-T-U-N ah. Satu S-A-T-U Satu Okay, ingat eh. kod nombor dua Adalah nombor satu Catatkan Okay, kita akan ya Haa uh, Rehat sebentar. Okey, sementara menunggu iklan, jangan ke mana-mana. Ya, yeah, kamu kena stay tune sampai akhir. Ah, uh, tunggu untuk ya, sub topik kedua kita untuk yeah, tajuk, tajuk, tajuk hari, hari ini. Kedua yang menarik ya. Tunggu ah, kita tahu ke Tamadun Room selepas ini. Okey, iklan okay. sebentar. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau Dah dapat banyak hadiah menarik Takkan nak lepaskan peluang Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut yeah. <coughs> Okay, bagus ya Masih lagi setia bersama dengan Tim Ayu ni apa kata? Mulakan dengan slot kedua dengan Cikgu Linda Tama dan Rom. Okey, jom. Okey, kita kembali ah bersama dengan Cikgu Linda. Hari ini kita nak pergi kita nak terokai tamadun Rom. Ah dulu Rom kan. Okey tamadun kita nak belajar tentang tamadun Rom. Apa? Ah kata apa? Dia ada ciri-ciri sikitlah dengan tamadun Yunani ni kan. Okey. Okey. Okey, ah, ready eh kita nak terbang dah. Ada terbang ke dah sampai dah kan? <laughs> Okey. Kita nak lihat dulu hari ini pengenalan, kita nak lihat lokasi, kita nak lihat perkembangan Tamadun Room. Ah hari ni tak kata tak beratlah tajuk Tamadun Room ini. Cikgu ada link Telegram tak untuk mendengar rendah ini? Ah siapa boleh jawab ada tak link Oh, link Kalau link. tak silap ada telegram hey. tapi bukan grup kita lah, grup yeah. lain. Ha. Uh, tu yang menengah kan? atas kan? Ah, uh, SPM yeah. kan? Ah, uh, uh. Menengah rendah ada sebab ada, orang ada masuk dalam tu. Oh, ya ke? Ah, uh, uh. okay, nanti Cikgu Nida uh, post Nanti sendiri. nanti orang <laughs> saya letak dekat ni eh. Ya? Uh, ah, nanti so, Cikgu Nida share Amalina. Uh. untuk tingkatan uh, SPM menengah atas saja ada link. Ah, uh, ah, uh, betul. Hmm. Saya ingatkan yang, yang tu untuk menengah atas lah kan yang ada okay. share uh, grup asing tu kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Kena kena bentuklah link Untuk tingkatan uh, menengah rendah ni Ah, ok kita ada Permintaan kan Haa uh, okay. soalnya tapi bukan grup kita lah Grup nota PT3 ada Tingkatan 1, 2, 3 Bukan bawah IU lah ya? ya Bukan bawah IU Oh bukan bawah IU, Abang nah, Ina lah nak bawah IU lah. ke Bawah apa Tapi nah, ada cik. juga cikgu-cikgu dalam tu Cikgu-cikgu pelajar, cikgu-cikgu IU pun ada oh. ha, Tapi bukan bawah IU lah maksudnya Okey, tak apa boleh um, join untuk dapatkan pengetahuan awal kan? Kan? Okey. Uh, so hari ni topik yang untuk ah uh, Tamadun kita akan tengok pengenalan dulu, kemudian kita akan tengok lokasi dan perkembangan Tamadun Okey, uh, just tak berat tajuk hari ni. Okey, jom kita masuk minta dengan Sufi. Okey. Okey, ah untuk ah uh, asal asas dia untuk pengenalanlah. Anak-anak kena tahu je sebenarnya Tamadun Rom ini dia adalah kesinambungan daripada tamadun Yunani. Dia ada dibawalah kita kata ada bentuk-bentuk seni bina yang dibawa daripada tamadun Yunani dan kita buat untuk tamadun Rom tadi kan. Okey. Ah yang kedua selepas daripada kesinambungan, okey, tamadun Rom ini dan tamadun Yunani ini Okey, dulu juga dia adalah kita panggil dia ataupun kita kita kenali dia lah sebagai zaman klasik. Ha, sebab apa klasik? Sebab dia antara yang terawal. Betul tak Cikgu Jaya? Tak dengar. Tak dengar. Sorry, sorry. <laughs> dia antara terawal lah kan. Kalau di sebelah <laughs> Eropah kan. Okay. ah. Okay, terawal yang wujud dan uh, dia juga lah kita kata sebagai benchmark untuk tamadun-tamadun lain berkembang. Ha, okey. Uh, so dia kata zaman klasik lah dalam sejarah Eropa Eropah. So awak bayangkan eh, pada zaman dahulu, Okey, mereka ni kalau kita tengok tamadun ni hebat dalam seni bina. Okey, tanpa kita ada seperti teknologi sekarang mereka mampu membawa kemajuan kepada tamadun mereka. Okey, tamadun Yunani ada kehebatan. Tamadun Rum ada kehebatan. Kalau kita imbas balik dekat uh, bab 5, okay kita belajar uh, tentang tamadun Sungai Indus pun kita ada tentang apa? kota mereka. Betul tak? Kan? Kota Mohenjo Daro, kota Harappa, Mahaparga. Ma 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 Okey. Harappa. Ha Harappa ha. tengok dia <laughs> tu Harappa. Ha. Okey. Kita belajar tamadun apa? Mesopotamia. Okey. Masing-masing ada keistimewaan walaupun mereka lebih awal ah lebih awal ber, orang kata apa a berkembanglah ah kan betul tak kan ah kan berkembang hmm. lebih awal daripada a daripada berbanding dengan yang lainlah ah okey tak apa ada orang kata teknologi yang hebat seperti sekarang ah okey seterusnya kita lihat kepada yang ketiga ah kemudian tamadun Rom ini menjadi kuasa yang paling kuat okay, di sebelah Mediterranean. Aa, di kawasan sekitar Laut Mediterranean lah. So dia antara yang terhebat lah pada waktu itu kan tamadun Rom. Okay. Dan empire tamadun Rom ini dia sangat besar. Nanti kalau awak tengok lokasi dia kan aa, sangat luas, sangat besar. Dan aa, dia punya ibu dia, ibu dia, okay, aa, kata apa, ibu lah berpusat di Rome, Itali. Ha, sekarang kita panggil Itali lah kan. Sebuah negara Itali kan. Kalau kita tengok Itali tu, ya Allah bestnya kan. Ha, sekarang nampak ha, keindahannya <coughs> ha, dengan bangunan-bangunan yang masih ada. Ada setengah bangunan masih ada kekal dipelihara dan dipelihara. Tapi ada setengah dah kita dah kata apa. Ha, tinggal sikit lah kan. Ah, ha, Okay. Uh, tapi tetaplah kita kata itu sebagai bahan berse bersejarah kepada negara mereka. Ah uh, cikgu nampak Izatul tulis. Ah uh, ya, saya ada tengok, tengok, tengok movie uh, Ah, ha. ni. <laughs> kan okay, sebab kalau kita tengok kebanyakan movie kalau kita nak belajar sejarah ni tentang tamadun-tamadun uh, luar ni sebenarnya dia ada Movie, ah, ha, so bila kita tengok movie Kita boleh tengok dari segi pakaian mereka ha, Okey, dari segi orang kata apa Cara kehidupan mereka, lagi kita akan Rasa life lah benda tu Kita tahu, ha, okey kita Back to dia punya Orang kata apa, back to ke, Kepada dia punya dunia lah Pada waktu itu, ha, so kita dapat Rasakan lah, oh macam ni Pakaian dia, macam ni corak hidup Mereka kan, ha, so Kita akan lebih memahami bila Kita belajar sejarah, okey Cikgu guna OBS ke? Eh tak tak cikgu <laughs> Okey okey seterusnya okey yang terakhir ah, okey nampak Kehebatan Tamadorum ini okey dia berjaya okey mengalahkan Pesaing-pesaing mereka okey yang wujud pada waktu itulah Antaranya apa cikgu nak sebut Ed Ruskin okey Seliusik dan Mesik. Ha, okay, nampak kehebatan mereka okay, daripada segi teknologi, seni bina apa semua. Okay, nampak okay, mereka boleh naik, okay, maju secara orang kata apa uh, perlahan pelahan demi ke, orang kata apa kemajuan atau uh, tamadun mereka. mereka. Tapi dengan orang kata kerjasama penduduk lah kan. Tak boleh seorang betul tak kan. Ha, uh, okay. Ha, so ini secara asas lah awak tengok lah dia adalah uh, sebuah kesinambungan lah kan daripada tamadun Rom atau uh, tamadun Yunani yang kita belajar sebelum ini. Ah ni kita nak lihat tadi dia kata luka apa tamadun Rom ini adalah sangat luas. Ah, Okey, kali ni cikgu tunjuk peta dia. Okey, sekarang kita nak tengok lokasi. Okey, di mana lokasinya? Okey, lokasinya yang pertama nampak. Dia terletak di lembah Latium. Okey, berhampiran dengan Sungai Tiber. Ah sebab so bila sebut lembah ni memang dia adalah satu kawasan yang sangat Uh, berguna lah untuk aktiviti pertah pertanian. Kerana sebab dekat lembah tu ada orang kata apa? Hmm... Uh, macam baja eh. <laughs> okay. Uh, okay ada kawasan yang subur. Kemudian dekat sungai ada sumber air. Tanah dia, dia subur cik De Linda. Ah, Okey okay. Dia lana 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 lana. Ah, lana okay. Lana dia subur kemudian dekat dengan sumber air. Ah ha, terima kasih cikgu Jaya kadang-kadang saya lupa juga. <laughs> ha, okey, ha, dekat dengan sumber air. Okey, maka mudahlah untuk masyarakat di Tamadun Rom ni buat aktiviti perta pertanian. Okey, ha, dan nampak dia kata Sungai Tiber juga bukan setakat untuk beri air tetapi dia juga adalah untuk kita berlayar sebab dia bukan sungai kecil. Okey, dia sungai orang kata pun bukan ada, eh, apa? luas uh, besar sebab boleh berlayar untuk ke ke, lah, ke laut ke laut. Okey. Ah so nampak tak peta ni? Tak nampak kan kecil cikgu tunjuk yang lagi satu lagi besar. Ah nampak tak? Tamado Ah mana Tamado Inilah yang warna-warna oren yang besar-besar ni. Ah nampak kawasan dia dia kata kata empire dia lah kan. Ah, okay, sebab tu dia kata satu empire yang luas Okay merangkumi banyak negara lah Kalau kita tengok sekarang nama negara kan Okay dan kalau aa, ingat nampak okey Ini ni antara lokasi-lokasi tamadun Tamadun Rom okey besarkan okey kemudian kita nak lihat perkembangan Tamadun Rom a macam jugalah di tamadun Yunani kan dia berkembang aa, menerusi pentadbiran aa, pemerintahan okey dalam Tamadun Rom kita ada berapa zaman a siapa tahu a siapa ingat lagi ada berapa zaman boleh tulis kat ruangan chatting? Okey, ingat tak? Uh, Okey, sementara cikgu tulis tu bolehlah cikgu terangkan kan? Okey, kita ya. ada uh, zaman beraja. Okey, maksudnya ada pemerintahan dia waktu itu adalah raja lah kan? Okey, kita ada pada tahun 753 hingga 509. Okey, kemudian kita ada zaman republik. Okey, bermula pada 509. Ah, okey, hingga 27. Ah, betul Amalina tanya ada tiga. Ah, okey. dah lupa. Okey, Afkar boleh ingat balik ni cikgu ajar ni. Okey. So kat sini ada tiga lah. Okey, yang pertama zaman beraja, kedua zaman republik dan yang ketiga zaman empire. Ah, okey. so tiga zaman dalam tamadun Rom ini. So kena ingat. Okay okey. Okey. Beraja Republic Empire. Ah ha, so boleh ingat kan B R E. Ah ber. Ah nak ingat macam mana ber. Ha, Okey. <laughs> oh Amalina baru belajar. Okey bagus baru belajar senang ingat kan. Okey so ingat ya ada tiga zaman ber uh, zaman tamadun Kemudian, tamadun Rom ini mencapai kegemilangan pada era Pax Romana. Okey, Pax Romana nampak tak dia kata pada tahun 27 sebelum Masihi hingga 180 Masihi. Dia duduk di era zaman empire, betul tak? Dia duduk di sini. Okey, okay, dia duduk di era empire lah. Okey. Tapi ingat zaman era Pax Roma, Romana namanya. Okey, kenapa Pax Romana ini penting pada perkembangan tamadun Rom? Sebab ah, pada waktu ini, okey, ah, mereka mencapai keamanan, okey, ah, kerana dia orang mencapai 200 tahun okay, keamanan yang wujud dalam tamadun Rom. Ah, kemudian tamadun Rom itu berkembang. Ah, sebab tadilah nampak kan, dia jadi luas kan, nampak? Dia berkembang kepada tiga benua. Benua Asia, benua Afrika dan benua Eropah. Ah ha, sebab tu kalau tengok tadi kawasan dia sangat besar. Okey, maksudnya dia berkembang sikit demi sikit dia berjaya meluaskan empire dia sikit demi sikit sehinggalah pada zaman Pax Romana itu kehidupan mereka sangat aman sangat baik. Okey, ah ha. dan mencapai satu tahap yang baiklah pada waktu Pax Romana <tuh> itu pada 27 sebelum ma Masihi. Okey, yang keempat. Pak Cikgu Rinda. Ya. Yeah. <coughs> bagi saya ruangan, apa kata hmm. kalau saya beri kod yang nombor tiga? Boleh, okay. boleh. Silakan Cikgu kod, Jaya. Okey, kod ketiga ya. Pelajar, sila dengar dengan betul-betul dan buat catatan. Okey, kod ketiga yang Cikgu nak bagi nombor lima. Lima, five. Oh. L I M A lima five ah. F V E five. Okay, Betul. No? No. Okay? okay, terima kasih. Teruskan cikgu. Okey, sama-sama. Aa, ah, Malina, perasan. ya Malina, cikgu tak perasan. Ah, terima kasih Malina bagi tahu cikgu. Ah, nanti slide ni cikgu boleh edit sebab dia browser kan. Okey, nanti cikgu edit balik Asia. Cikgu sebut Asia betul dah kan? <laughs> Ejaan eh, dia salah kan? Okey, terima kasih Malina. Okey, so kita nak pergi ke nombor empat. Sebelum kita nak teruskan ke latihan eh. Okey, sebab masa mencemburu, mencemburui kita sangat kan? Okey. Masyarakat Tamadurum terbahagi kepada tiga kelompok ataupun tiga tahap lah yang berbeza kan. Okay, kita ada patrician. Okay, patrician ni orang yang paling atas lah. Orang kata uh, orang hebat-hebat lah. Itu golongan atasan. Yang kedua kita ada nama plebeian. Ah ha, yang ini yang di bawah lah kan. Pertengahan. Okay, iaitu kita ada petani, artisan, peniaga. Ha, maksudnya ni masyarakat biasa lah yang bekerja. Yang, yang membantu uh, Ekonomi negara dengan Membuat aktiviti aktiviti uh, memberi, uh, Ekonomi lah tadi Nampak ada petani, artisan Dan peniaga Yang ketiga kita ada yang paling bawah Yang okay, paling bawah Iaitu kita ada golongan Hamba, golongan hamba ni Maksudnya orang yang Terpaksa buat kerja kan cikgu jayakan Kalau di tamadurum <tik> Hamba <tik> <Humble tik> ni <tik> Hamba biasa kan? ni dia tawanan perang. Kadang-kadang ha. perang kan. Uh, ramai yang di sini jadikan uh, kalah. So jadilah tawanan perang ni. Ah ha, maksudnya Betul. kalau musuh tu kalah ah uh, dia tak boleh nak ni kita ambil dia buat balik ah uh, so buatlah untuk kemajuan negara kita lah pula kita gunalah dia tu ah uh, kan <laughs> okey yang kelima Tamadun Rom okey ha mencapai kemajuan dalam bidang politik, ekonomi, sains dan teknologi, falsafah dan pendidikan. So, ah dia macam jugalah tamadun-tamadun lain okey bukan setakat kita nak fokus kepada satu bidang tetapi mereka akan berusaha untuk memajukan negara dalam pelbagai aspek. Okay, uh, so setiap, kalau tengok setiap negara pun Dia hampir sama, cuma kalau kita tengok seni bina Dia berbeza, uh, politik, uh, ekonomi uh, Ekonomi hampir sama, kebanyakan semua akan buat pertanian Perdagangan, semua akan ada artisan uh, Itu sama mana-mana tamadun pula kan okay, Cuma daripada sains dan teknologi kita akan nampak perbezaan Ada yang boleh buat orang kata apa Nak, nak lihat, nak baca, nak buat jam Ada yang boleh lihat macam untuk tengok apa bintang, bulan. Ha, itu kemahiran setiap masyarakat tu berbe berbeza lah. Okay. So, ha, cikgu rasa sudah habis kot. Ada lagi? Ah, ha, dah habis dah tamadoro. Sikit je kan? Hmm. Okay. Ha, soalan. Okay, ada soalan tak nak tanya? So far belum ada lagi. Ah, ha, okay. Hmm. So far tak ada. Cikgu harap anak-anak murid faham lah kan. Ah, ha, kisah tamadoro ni sangat simple. Okey, kita ada tiga zaman aa, Zaman, apa, zaman Zaman beraja tadi kan yang digunakan Yang mula zaman aa, beraja Kemudian kita ada tiga kelompok Masyarakat, boleh faham Bagus Adibah, terima kasih Adibah Okey, so kat sini aa, Sangat simple saja Tamadurum ini, okey, pengenalan ya Okey, jom kita uji aa, Mari kita uji dengan aa, Latihan tamadurum Okey, ada lima minit lagi juga, harap sempatlah. kot Okey, sekejap. Okey, cikgu share screen Okey, streamyat. Mana streamyat? Ah, Okey, sementara tu anak-anak boleh ready dulu Okey, sama juga. Okey, cikgu akan gunakan ah, Yang tadi jugalah Ya Anak-anak <coughs> semua boleh bersedia Okey, cikgu ya Cikgu ah, ingin okay. ingin pemahaman. Masih lagi ikut kan? yang sama Okey, gunakan kod yang sama. Okey, bagus. Teruskan. Okey, kita lihat ya. Soalan pertama. Okey, anak-anak, ini uh, dua soalan, ada dua soalan dah. <laughs> dua pilihan jawapan. Okey, boleh mula jawab sekarang. Ha, ah, yeah. ya, betul atau salah. A atau Aa. B. Dua pilihan jawapan. Mudah saja tu. Tenang saja. Pilih A atau B. Selesai Aa. dah. <laughs> Okey, cikgu nampak ada seorang yang hantar. Tenang aja. Kita ada 14 orang kat 14 yang masuk. lah yang masuk class point. Okey, kalau ada yang nak masuk class point boleh lagi masuk. Okey. Oh, ada jawab C kat mana? Pilihan jawapan C tu. <laughs> Ada soalan oh, okay. soalan lain ke yang dia dapat? Cikgu apa? Linda uh, buat bentuk apa ni? Multiple choice? Haa uh, uh, multiple choice ke salah pilih? Ke ataupun Cikgu Linda tak ubah dekat pilihan jawapan tu? Sepatutnya pilihan dua je. Pilih oh haa ah, iyalah tu ah. agaknya. Haa Kalau buat empat dia memang akan ada A, B, C, D. Haa ah, betul. Hari pun cikgu belajar sesuatu yang baru-baru. Ada, ada ketua kelas pun kat sini. <tuh> Terima kasih Cikgu Nida. Okey, anak nak jawab uh, A atau B sahaja tau. Jangan pergi C. Uh, dua Tapi je dua pilihan, pilihan jawapan kat situ. Dua pilihan betul. Dua pilihan. Uh -huh. A betul, B salah. Ah, uh, Itu sahaja. C, tak, uh, C tu C dengan D kalau ada abaikan. Okey, Amalina cakap dia jawab. So, cikgu nampak kat sini ada tujuh lah. Okey. Ah, uh, cikgu tak nak tunggu sebab masa mas, ah, uh, pantas mengejar kita daripada belakang ni. Okey. Okey, cikgu close. Okey, so jawapannya adalah A. Sebab dia adalah orang kata apa? Kesinambungan daripada tamadun Yunani. Tadi tahniah kepada anda semua yang jawab A. Okey, siapa yang jawab tahniah, okey? Okey, ah ha, ini kena isi. Okey, boleh isi. Okey, ah tadi ada tiga zaman. kena ingat nombor. kan? ah nombor kena ingat. Kalau tak ingat nombor, dia tertukar juga nanti ni. Lepas tu kena pastikan sebelum masihi dengan masihi. Ah betul? Perkataan sebelum. SM dengan M. Jangan terkeliru. Mula-mula dengan zaman apa? Okey, cikgu mula daripada bawah kan? Ha, naik ke atas. Ha, so, atas itu zaman apa yang terakhir tadilah? Ha. Soalan mudah-mudah je petang ni. Ya yeah. Yang penting kita dapat ha, apa objektif kita, kita nak kenal Aa, lokasinya Kita nak tahu pengenalan dia adalah Kesinambungan daripada tamadun Yunani Kemudian tamadun berkembang menjadi Sebuah tamadun yang hebat Okey, menjadi semakin luas Aa, Kita tahu zaman Ada tiga zaman Okey, tapi zaman yang paling hebat Adalah zaman Pax Romana kan Aa, Zaman Empire Okey, cikgu dah nampak Ada tiga orang Ah. Dah ada okay, lima ada, ya? Dah ada lima dah ada jawapan Okey kejap kita Okey dah ada lima okay. Cikgu close ya Okey Terima kasih anak-anak Okey kejap ya Cikgu insert a slide Okey Nanti cikgu tunjuk kat depan Okey ah, inilah okay. jawapan Okey betul tak ni Yang mula-mula zaman beraja Atas tadi Ah atas tadi apa? Empire. Ah sebab kita akhir sebab cikgu baca daripada ah uh, akhir turun ke bawah kan. Okey so yang bawah kita ada zaman beraja. Kemudian kita ada zaman Republik. Kita ada zaman Empire. ah hebat Izzato. Ah, yang ini Sarah, Sarah tertukar. Sarah betul satu sebab yang tengah-tengah. Ha, tu betul Cikgu Jai cakap kita kena ingat aa, aa, sebelum masih dengan apa dia punya angka lah digit tadi tu kan. Okay so yang ni dah tertukar. Aa. okay kita ada Empire, kita ada Republic, kita ada Beraja. Okay Tania Afka, okay anda dapat tiga markah. Okay kita ada Nuha, Nuha cakap Empire. Republic Republik dan beraja Okey, betul hebat. Okey, tak apa Sarah, Sarah jangan sedih tau. Sarah ingat kan? Ah uh, uh, tricky. Awak kata apa? Trickery. Anak uh, pusing kan? Okey. Ha tak apa, anda hebat. Okey, sebab berani mencuba untuk men menjawab. Okey, next. Okey, ni short answer juga. Okey. Ha uh, ni senang. Era apa tadi cikgu kata? Tamadun mencapai tahap kegemilangan. Yang dipanggil era, ha, senang je soalan. Tak keluar yang Melina punya tadi? <laughs> oh dia mesti duduk kat bawah tadi ni. Sebab tadi ada lima orang. Ay, Aduh sedih ay, dia, ay, dia kata ha, jangan sedih Melina dia ada yang cikgu rasa pun dia duduk balik. kat bawah. Cikgu <laughs> tak boleh baca. Jagi boleh back balik. Sementara dia, dia orang jawab lah. ni. Ha, boleh je back. Okay soalan ha. tiga. Okey, baru okay. ada dua orang. Okey, tiga orang. Kita mengejar masa ni. Masa, ha? kita mengejar Hai. masa. Okey, Sarah laju. Okey, ah, cikgu buat lima cukup lah ya. Okey, enam. Okey. So, semua jawab betul. Okey, kita lihat. Sebab lagi ada kelas lagi ni. Ah, ah the next lima. class pukul lima. Okey, so Erin jawab betul. Pax Romana, Pax Romana, Izzatul, Afka, Nuha ni dia ada kat bawah ni sebenarnya. Cikgu tak nampak. Oh dah ke mana dah? Laju dah hilangnya <laughs> Haa dah laju-laju dah Ah, ha, tu dia Okay teknikal Lari dah. Okay. So dia ada kat bawah ni Cikgu tak boleh. Cikgu tak tahu dah macam mana Macam mana nak buat ni dah yang bawah tu eh Ada Sarah Afiqah dekat bawah tu uh, Dia memang tak boleh uh, Scroll ke bawah eh. Rasa boleh lagi tu Sebab ada di tepi tu Scroll okay. ke bawah tak, tak boleh tak dapat Ah nanti kena nanti nanti belajar dengan cikgu Nidah. Ah nantilah nanti ya. Ha ah, okey. Ah so Nida. tak ada. Okey, tahniah cikgu Cap. Okey, tak apalah soalan terakhir tak sempat kan sebab ah pukul 5 ada kelas lain akan masuk. So cikgu nak ucapkan tahniah eh kepada anda semua kerana anda dapat memahami apa yang cikgu ajar pada malam ini, pada malam Pada petang ini okey berkaitan <laughs> dengan Tamadurum, anda tahu Uh, era kecemerlangannya pada zaman era Pax Romana anda tahu ada tiga zaman okey tadi zaman empire zaman beraja dan zaman republik okey kemudian anda tahu uh, tamadun Yunani adalah kesinambungan daripada tamadun Rom adalah kesinambungan daripada tamadun Yunani dan yang ini tiga golongan tadi cikgu rasa anda pecah cikgu percaya anda boleh ingat kan okey ada tiga golongan plebeian platisian dan golongan ham hambeh ala amalina sorry amalina aa hmm. uh, uh, dah tutup nanti kita buat uh, kita buat uh, untuk uh, minggu depan okey uh, minggu depan kita cuba lagi untuk 6.4 pula okey aa uh, so jangan ke mana-mana minggu depan setkan tarikh uh, Masa Dan waktu yang sama pada minggu depan ah bersama dengan cikgu Linda kita habiskan tamadarum okey ah jangan sedih je ya. sebab ini masa mencemurui kita kan okey minggu depan kita fokus dekat tamadaru ah seni bina tamadarum insyaallah anak-anak boleh aa, kata apa aa, menjawab ah kita kita buat aa, bagi sempat semua jawapan masuk Okey, dekat okay. ah, itu sahaja Oh, jangan lupa ah, Bagi yang belum Atau yang baru bersama dengan Cikgu Linda Okey, ah, harap anda sudi untuk subscribe channel Cikgu ah, Tapi kena tutup ruang notifikasi Apa? Chatting dulu Okey, pastikan ah, Butang itu berwarna kelabu Okey, ah, merah bertukar jadi kelabu Kalau dah kelabu, jangan tekan dah <laughs> Okey Aso uh, itu sahaja dengan Cikgu Linda. Harap penyampaian Cikgu pada kelas petang ini anda mendapat informasi, anda mendapat ilmu yang berguna untuk digunakan uh, pada masa akan datang. Okay, uh, Cikgu serahkan kembali kepada Cikgu Jaya. Ya, terima kasih Cikgu Linda. Ya, atas perkongsian ilmu ya petang-petang ni ya, seronok kan belajar bersama dengan Cikgu Linda. Banyak info yang telah diberikan. Ya pasti pelajar pun eh, tak sabar tadi ya dia rasa tekilan pula tak dapat oh, join. minta maaf lah ya, yang tu tak, tak, tak sempat kan. <laughs> Kesian dia. Tak apa, jangan lupa minggu depan ya kita akan jumpa pada masa dan tarikhnya tetap sama. Setiap hari Jumaat jam hmm. 3 30 Tengah petang. Yes. Catatkan di diary anda itulah masa untuk kelas ya sejarah. Hmm. Okey, dan cikgu juga ucapkan terima kasih kepada semua pelajar ya yang telah memberi respon yang cukup bagus ya pada petang ini. Ya, bertubi-tubi ya jawapan diberikan. Yang salah jangan sedih sebab hmm. kita belajar. Ya, apa yang kamu dapat hari ini kamu akan ingat sampai bila-bilanya. Sekiranya ya pelajar suka dengan kelas pada petang ini, berilah satu like ya kepada hmm channel Cikgu Linda ya tekan saja like ya dan juga jangan lupa yang belum subscribe okey subscribe sebagai tanda penghargaan ya pasti ada satu lagi kut Amalina Cikgu belum lupa ya ada perkara lagi Cikgu nak maklumkan baik kalau pelajar perlukan info ya berkenaan dengan kelas tuition ayu Ha, jangan lupa ya untuk melayari www.academyyoutuber.com ya untuk dapatkan semua jadual atau info berkaitan dengan kelas tuition. Saya pasti link CJ sudah pun di aa, dimasukkan ke dalam ruangan komen dalam YouTube dan begitu juga ya kalau kita lihat di papan screen, paparan screen pun dah ada. Baik, sebelum cikgu akhiri, Okey, cikgu nak se apa? Sudahi dengan kod yang terakhir tentang ha. ini ya. Okey, kod terakhir adalah nombor 4. Ah, oh, betul. And kod, terakhir adalah, empat. kod ha. terakhir adalah nombor 4. Kod keempat dan <coughs> terakhir adalah yeah. nombor 4. 4. Ya, E M P A T 4. Okey. So sehingga kita jumpa dalam kelas yang akan datang stay ya pastikan anda semua sentiasa setia bersama kelas ayu dan jam 3.30 petang setiap hari Jumaat Masa. jangan lupa untuk bersama dengan kelas PT3 ini sekian terima kasih sehingga kita jumpa minggu depan bye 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 Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyleader.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh